Tiga lelaki termasuk dua warga Iran dijatuhi hukuman gantung sampai mati oleh Mahkamah Tinggi Georgetown selepas didapati bersalah terhadap pertuduhan pindaan mengedar dadah jenis metamfetamin 4 tahun lepas. Hakim Dato' Ahtar Tahir menjatuhkan hukuman itu selepas mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes prima facie terhadap J. Balakrishnan, 63 tahun, lelaki warga tempatan serta dua warga asing, Muhammad Abbasi Yunus, 37 tahun dan Syed Mohsen Namazikivaj Syed Reza, 31 tahun, di akhir kes pembelaan. Bagaimanapun, seorang lagi tertuduh, B. Lechemi Devi, 56 tahun, juga warga tempatan terlepas daripada ketali gantung selepas mahkamah melepas dan membebaskannya daripada pertuduhan itu. Dalam keputusannya, Hakim Dato' Ahtar berkata, Lechemi Devi telah membuktikan dia tidak mempunyai pengetahuan mengenai dadah itu.